peradaban kita bangunkan. Yang kita raikan, yang kita tunggu sebagai tamu utama kita, Tuan Haji Saiful Yazan selaku Ketua Eksekutif Perbadanan bagi Menteri Besar diperbadankan MBI, dan sudah tentulah ibu-ibu, bapa-bapa yang hadir. Bagi tepukan kepada ibu-ibu dan bapa yang hadir, dan juga kepada anak-anak kita yang kita raikan keseluruhan ini. Ini Tuan Haji Saiful Ahmad, 300 kan kita punya penerima. Ini tuan-tuan makluman, Tuan Haji, kita di peringkat 24 kita ada 3 sekolah menengah sebenarnya, dan daripada itu kita ada 8-9 sekolah rendah biasa, yang maknanya ini kita bagi tumpuan. Kalau selama ini kita di peringkat pendidikan, kita hanya bagi tumpuan banyak kepada sekolah-sekolah rendah agama dan sekolah kafar, sebab kita terpisah sedikit daripada jurang itu. Jadi alhamdulillah, dengan sokongan penuh daripada Jabatan Pendidikan dan juga daripada Pegawai Pendidikan Negeri, insyaAllah kita mulakan langkah kita untuk kita bersama-sama dengan sekolah. Sudah tentulah, sebab anak-anak kita ni, anak-anak yang menjadi bintang akan datang, Tuan Haji, dan ini antara tumpuan Negeri Selangor kali ini. Sudah tentulah menghargai kehadiran Ketua Pegawai Eksekutif MBI. Ada banyak lagi Tuan Saiful yang perlu daripada kawasan luar bandar yang ini perlukan bantuan daripada pihak MBI sendiri, dan kita harapkan MBI punya pendapatan bertambah, dan doa daripada anak-anak kita yang hari ini terima sedikit sumbangan daripada kerajaan negeri yang disampaikan oleh MBI ini, moga-moga terus berganda. Dan kalau dapat sekolah-sekolah ni, dia betul kita ada peruntukan daripada kementerian, tetapi ada banyak program-program yang maknanya daripada di peringkat kementerian ni, yang maknanya di peringkat sekolah sini tak boleh nak kup kan, tapi daripada sukan, kurikulum dan sebagainya. Saya kira yang ini, kali ini mungkin MBI kena lihat sedikit lah bantuan-bantuan yang boleh disalurkan ke sekolah-sekolah. Ini antara macam nyatakan oleh Tuan Haji Yahya tadi, bahawa kerajaan di Selangor ni, kalau di bawah MBI, di bawah anak-anak syarikat di Selangor ni, amat mementingkan pendidikan. Di MBI sendiri, dari segi CSR, kita menyediakan dalam 35 juta hingga 40 juta setahun. Dan program-program lain bersama kerajaan negeri, kita sumbang dan juga kita laksanakan lebih kurang dalam 85 juta setahun. Yang mana sebahagian besar daripada keuntungan dan pendapatan daripada MBI ini, kita salurkan kembali kepada rakyat di Negeri Selangor. Untungnya rakyat Negeri Selangor ini, kerana satu, kerajaan negeri sendiri yang mana amat mementingkan pendidikan. Kita pula sekarang ni di bawah Dato' Sri Anwar Ibrahim yang juga amat mementingkan pendidikan. Kita lihat macam mana kita belanjakan lebih kurang 7-8 juta untuk program tuisyen rakyat. Kita belanjakan hampir 1 juta untuk diberikan kepada PIBG-PIBG di seluruh Selangor, 910 sekolah-sekolah. Itu antara program-program yang dijalankan. Dan pada hari ini kita ada jelajah kembali ke sekolah, walaupun dinyatakan tadi RM30,000 disalurkan dalam program ini. Dan hasrat dan permohonan juga tadi dinyatakan oleh Tuan Haji Yahya, Tuan Haji Muhammad Yahya, tentang peri pentingnya bahawa MBI lihat dari apa yang kita boleh bantu. Sebenarnya MBI, kita juga bantu membaiki infrastruktur sekolah. Sebab itu saya mohon, dulu di sekolah-sekolah di Sungai Besar, di Sabah Bernam, di Kuala Selangor, Tanjung Karang, di Batu Laut, di Kelang dan sebagainya, sekolah-sekolah dia memohon terus kepada MBI. Jadi saya berjumpa dengan beberapa pegawai pendidikan daerah, kalau boleh sekolah-sekolah ni melalui pejabat pendidikan daerah supaya kita boleh selaraskan. Sebab kita ada jawatan kuasa yang meluluskan bantuan-bantuan ke sekolah-sekolah. Ada sebahagian daripada bantuan, contoh repair surau, kita boleh salurkan melalui wakalah MBI. Kita ada 1 juta, kita bayar zakat 2 juta,
kita dapat balik 1 juta untuk kita agihkan sendiri. Jadi ada wakil daripada zakat situ. Jadi kalau pegawai pejabat pegawai pendidikan daerah, dia sebut situ melalui sumbangan zakat, dia notkan di surat sekolah-sekolah tu, lebih mudah kami salurkan. Maknanya, okay, 10,000 dan balik duit wakalah kita bagi pada sekolah ni untuk repair surau atau program-program keagamaan. Repair infrastruktur, contoh tandas, pusat-pusat latihan, guru dan sebagainya di sekolah-sekolah, kita boleh gunakan bantuan MBI. Jadi kita selaraskan bantuan yang ada di MBI, yang ada di zakat, yang ada daripada pejabat menteri besar sendiri untuk disalurkan ke sekolah. Kuni kepada Puan Fazika. Apa khabar? Khabar baik. Nama siapa? Rabia Tulak Dawiyah. Dari kampung? Seri Tiram Jaya. Sekolah? SMKTJ. SMKTJ. Okey, jadi hari ini dapat duit RM100 daripada MBI. Nak buat apa dengan duit ni? Bayar untuk sekolah ataupun tambahan untuk sekolah yang mana tak cukup lagi. Jadi apa perasaan adik bila dapat bantuan daripada kerajaan di Selangor ni? Happy. Happy ya? Yeah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama siapa? Amy Suada binti Mamat Sani. Daripada kampung? Kampung Parit Serong. Parit Serong. Jadi hari ini Kerajaan Negeri Selangor melalui MBI bagi sumbangan RM100 untuk anak yang pergi sekolah. Ya, betul. Anak umur berapa tahun? 8 tahun dengan 11 tahun. Oh. 13 tahun. Jadi apa perasaan apabila dapat bantuan daripada Kerajaan Negeri Selangor ni? Apa-apa, terima kasihlah kerana menyumbang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama siapa? Nama saya Nur Hidayah binti Alif. Dari kampung Parit Serong. Okey, jadi nak buat apa dengan duit tu? Sumbangan tu? Biasalah untuk keperluan sekolah lah. Okey. Jadi apa perasaan tentang Kerajaan Negeri Selangor yang membantu back to school ni? Alhamdulillah, saya sangat berbesar hati dan berterima kasih lah. Besar lah bagi saya, walaupun 100 bagi saya besar lah. Okey, terima kasih. Ya, sama.